Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana Innaka antal 'alimul hakim Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad Sallallahu alaihi wa sallam وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وسيكفيك الله وهو السميع العليم أما بعد Muslimin dan muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah ta kita memanjatkan kesyukuran Kehadra Allah subhanahu wa ta'ala Dengan izin daripadanya kita rapat Sama-sama berhimpun sekali lagi pada pagi ini mudah-mudahan diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian insya-Allah pada pagi ini seperti biasa kita akan sambung perbahasan dan perbincangan menggunakan kitab al-azkar dan kita masih membahaskan tajuk bacaan apabila melihat sesuatu yang menakjubkan pada diri anak harta atau lain-lainnya lalu ia merasa takut kepada pandangan mata yang jahat yang akan mengganggu serta mencelakakannya. Tersambung bacaan di dalam kitab pada muka surat 631. Pada hadis yang di atas sekali. Daripada ibnu Abbas. radhiyallahu anhumah. إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعوز الحسن والحسين أعيزكما بكلمات الله التام من كل شيطان وهمة ومن كل عين lammatin wa yaqulu inna abakuma kana yu'awwizu bihima Ismail wa Ishaq yang bermaksud daripada Ibnu Abbas ataupun Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhumah Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam melindungi Hasan dan Hussein dengan doanya kulindungkan kalian berdua dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna dari tiap-tiap gangguan syaitan dan binatang yang berbisa serta tiap-tiap mata jahat yang menakutkan. Dan baginda bersabda lagi, sesungguhnya bapa kalian berdua, iaitulah Nabi Allah Ibrahim meminta perlindungan buat Nabi Ismail dan Nabi Ishaq dengan doa yang sama. Baik muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Berdasarkan hadis yang kita bacakan sebentar tadi memberikan satu gambaran kepada kita bahawa pentingnya kita berdoa kepada Allah bagi memohon perlindungan doa minta perlindungan. Kerana Allah adalah wali kita yang terbaik. Allahu waliyul lazina aman. Allah adalah wali kepada orang-orang yang beriman. Wali ini maknanya pelindung, penjaga, macam orang perempuan dia nak kahwin dia kena ada wali dia. Siapa wali dia? Ayah dia, abang dia, datuk dia. Jadi wali ni makna pelindung, penjaga dia. Jadi kita dijaga dan dilindung sepenuhnya oleh Allah Taala. Bermaksud kalau sekiranya Allah sudah melindungi kita dengan sebaik mungkin Makanya tidak mungkin akan ada mana-mana makhluk Yang boleh buat benda yang tak elok kepada kita Sebab Allah sudah melindungi kita Allah dia jaga kita Jadi Nabi SAW ajar kita doa ini minta perlindungan dengan Allah. Antaranya Nabi mendoakan kedua-dua cucu baginda Hasan dan Husin. Nabi doa untuk Hasan dan Husin iaitu dengan maksud tadi kulindungkan kalian berdua dengan kalimat Allah yang paling sempurna dari tiap-tiap gangguan syaitan. Pertama kita minta doa untuk anak kita, suami isteri kita, cucu cicit, keturunan kita minta perlindungan dengan Allah menggunakan kalimat-kalimat Allah, nama-nama Allah, menggunakan zikrullah, menggunakan amalan-amalan kita kepada Allah. Yang pertama minta daripada gangguan syaitan. Sebab syaitan ini kerja dia memang mengganggu manusia. Dia punya kerja kerjaya utama dia. Sebab bila dia disingkir daripada syurga, dia mohon merayu pada Allah untuk menyesatkan, mengganggu, merosak anak cucu Adam sampai hari kiamat. So kerja dia 2.4 jam tanpa henti, dia akan merosakkan kita, menyesatkan kita dan mengganggu ni hari-hari. Hari-hari. Masa kita kecil Budak-budak tak? -budak, baby, dia ganggu cara baby. Dia geletiknya budak ni, menangis dia, tak berhenti-henti. Kalau geletik, biasanya gelak tak? Ini <guluh> dia menangis. Tak berhenti-berhenti menangis. Dia kacau kecil, cara kecil. Bila kita dah remaja anak dara, dia kacau cara remaja anak dara pula. Melawan cakap mak, tak dengar cakap orang tua, tak dengar cakap cikgu. Bila dah kahwin, masa bujang kita bekerja, dah habis mengaji sekolah, bekerja. Dia kacau cara bujang bekerja pula. Bila dah kahwin, dia kacau cara dah kahwin. Bila dah bercucu, dia kacau cara bercucu pula. Dia tak pernah putus. Tak pernah putus tak pernah fras, tak pernah rasa kecewa, tak pernah lah dia rasa macam gagal, tak ada. Dia 24 jam sentiasa up to date nak mengacau manusia. Jadi kalau kita tidak memohon perlindungan dengan Allah, kita saja-saja saja nak menghadap makhluk ni, memang kadang-kadang tidak ada kekuatan. Kecuali Allah izin, Allah beri perlindungan, Allah beri kekuatan. Neh, dua semalam dulu semalam. Semalam dapat satu WhatsApp tak tahulah daripada siapa tapi dia kata uh, minta uh, tolong. Dia kata anak dia sekolah agama. Lepas tu mimpi ular. Mimpi ular ni banyak lah, 3-4 kali dia kata mimpi ular Anak perempuan Lepas tu uh, Sejak mimpi ular tu dia kata perangai dia berubah Daripada anak yang baik, tiba-tiba jadi melawan Tiba-tiba Memang pelik lah, memang pelik ustaz dia kata Selama ni anak yang baik Dengar kata duduk sekolah agama Asrama lah jadi sejak dia mimpi ular dua tiga kali ni Berubah terus ha, Jadi Orang Melayu ni jangan suka sangat mimpi ular Terutama orang lelaki <tutama> Kan Kalau dia kata mimpi ular tu Dia kata nak menikah seorang lagi dia kata Agak-agak sikit Mimpi ular ni dia ada dua sebenarnya Ni yang saya mengaji-mengaji gitulah sikit-sikit Uh, dia kalau mimpi ular yang hitam ular tu ular hitam ular tu bisa lepas tu mengeri dan menakutkan itu adalah tanda-tanda sihir kalau ular itu cantik ada uh, ular cantik ada <laughs> Mimpi lah mimpi Realitinya Eh realiti pun ada lah Ular cantik ni ha, ka, Ular ni kalau cantik Macam Dia lawa Dia ber, Mungkin warna dia Menarik Colorful Ataupun cantik lah Kita tengok lah mimpi tu Cantik Dia pun diam Tak usik kita apa-apa pun Tak Belit pun tidak Kejar pun tidak Tapi dia comel Kita tengok tu sedap mata mandak <laughs> Ada pula istilah tu kan Ha, yang itu dia panggil masalah saka. Maknanya mimpi ular ni benda yang tak elok lah sebenarnya. Tak kira ular tu cantik ke tak cantik. Sama ada itu gangguan sihir atau saka. Jadi semalam kot dia reply balik. Saya kata tengok dulu anak tu mimpi ular macam ni. Dia kata ular hitam. Itu ha, yang mungkin dia terkena sihir ke orang sihir ke macam biasalah. Kita tak tahu. Jadi nak cerita semua itu juga ada berhubung kait dengan gangguan dan hasutan iblis dan syaitan. Sebab iblis dan syaitan ni dia tak nak tengok kita ni selesa. Dia tak nak tengok kita ni tenang duduk dalam majlis ilmu ni. So dia kacau dia korek, -korek telinga kita sikit. Tu yang lali macam mata Kan dia korek Macam kita kot link Ah, lah <laughs> ha, Dia, dia tiup kot no? ah, ha, Dia fuh kat telinga kita lah Dengan mata ustaz kali kuyu jadi ha. Jadi Dia akan kacau Dia tak akan tengok Kita ni senang mengaji Faham elok lah Dia tak mau. Tambah mengaji agama macam ni Baca ayat Quran hadis Lagi kuat dia punya godaan Jadi Jadi dia sepanjang masa akan cuba mengganggu apa jalan apa cara sekalipun sebab itu berdoalah kepada Allah mengayu dan memohonlah pada dia supaya Allah beri perlindungan kepada kita dan bahasa mudah yang selalu saya guna ialah apabila Allah Taala memberi perlindungan tidak ada lagi makhluk lain yang boleh buat apa-apa kecuali dengan izin Allah. Maknanya kalau Allah dah lindung kita insya-Allah. Tak, kita punya uh, perjalanan hidup tu akan jadi lebih tenang, akan jadi lebih aman, lebih sempurna, lebih baik dan kita rasa seronok menempuh perjalanan tadi. Tanpa ada gangguan-gangguan besar daripada makhluk-makhluk yang kita sebutkan tadi. Itu nombor satu. Nabi minta perlindungan daripada syaitan. Maknanya daripada gangguan, hasutan dan macam-macam lagi lah. Yang melibatkan iblis syaitan dan kuncu-kuncunya. Baik. Kemudian, uh, yang kedua tadi mohon perlindungan daripada binatang yang berbisa. Makna gangguan binatang yang berbisa. Sebab kita ni hidup tak tahu dah. Kadang kita, jangan kata kita masuk hutan, di rumah pun. Kadang-kadang ada binatang bisa. Kan? Uh, rumah saya setakat ni uh, yang ada pun lipan lah. Lipan. Kadang-kadang beli air kan? kadang kita bangkit subuh tu. Pukul lima setengah enam tu. Buka-buka lampu bilik air. Dia ada. Menjalur bawah. kadang bawah floor mat tu kan. tika getah kita dalam bilik air tu. Kadang-kadang dia celah-celah. mozek tu. Dia biasa lipan lah. Lepas tu yang lain. Kucing. Kucing tak ada lah. Dah tabur ubat gegak lah. Dah buat ke belum ubat gegak tu? Haa. Betul nak bagi kucing jangan buat pelaburan kat halaman rumah kita kan. Paling senang ubat gegat. Silakan mencubalah. Hmm? Ha, InsyaAllah berkesan. Ha, saya dah buat lah. Memang tak ada lah. Dia dah bertawabat lah. Hmm? Dia lalu je depan pagar. Dia tak masuk. Ha, ha, jadi, kat rumah ni kadang-kadang na'uzubillah. Ular pun ada lah. Na'uzubillah lah. Jadi, binatang bisa ni dia tak menentu. Kalau jengking, lipan, ular, terbiasa biasa itu yang standard lah. Jadi maknanya kita mohon juga perlindungan supaya Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita daripada gigitan makhluk-makhluk atau binatang yang bisa ini. sebab gigitan itu berkemungkinan boleh membawa maut wal yazubillah. Eh jadi kita tak naklah benda-benda macam tu berlaku. Sebab banyak kes. Uh, yalah dia tak tentu. Kadang bila musim panas macam ni. Benda tu, menatang tu dia masuk dalam rumah. Dia cari tempat sejuk lah. Sebab itu saya baca dalam Facebook ke mana itu hari. Antaranya pihak bomba bagi tahu Dia suka duduk belak bawah peti ais. Hmm. Sejuk. Walaupun dia ada enjin panas tepi tu kan. Tapi suasana tu simen tu. Lepas tu bilik air, singka, bawah singki. Ha, tu memang five star punya pot dia lah. Hmm. Ha, jadi kena kena pantau jugalah. Tengok-tengok dah. Walaupun kita tengah bandar kan. Tapi dia nak datang tu, kita tak tahu. Na'udzubillah. Jadi mintalah perlindungan Allah supaya dijauhkan daripada serangan ataupun gigitan binatang bisa. Dan Nabi berdoa yang ketiga tadi daripada Mata jelingan, mata jahat yang menakutkan Ini penyakit AIN yang kita dah bahas Dua minggu lepas Jadi, tiga benda yang Nabi doa Supaya mohon perlindungan dengan Allah Sebab kita tidak ada kekuatan Melainkan kekuatan yang Allah beri kepada kita Melainkan kekuatan yang Allah pinjamkan Maka semangat kita jadi kuat Kadang-kadang ada benda-benda yang Kita boleh lemah semangat Jadi Allah beri kekuatan Mudah-mudahan yang penting Doa itu kita panjat Sebab apa? Sebab doa yang sama kata Nabi SAW Juga dibaca oleh Nabi Allah Ibrahim AS Ha, Nabi Ibrahim pun doa anak dia, Nabi Ismail dan Nabi Ishak Doakan kebaikan. Melindung dengan syaitan dan sebagainya lah yang kita baca tadi. Baik, hadis yang berikutnya daripada Said bin Hakim. radhiyallahu anhu, ia berkata. Kanan Nabiya sallallahu alaihi wasallam iza khafa yusiba an yusiba shay'an bi 'aynihi qala allahumma barik fihi wa la tadurruh nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ia merasa takut apabila ia merasa takut ada sesuatu yang akan terkena musibah atau hal yang tidak menyenangkan maka Nabi SAW akan membaca, Ya Allah, berilah barakah padanya dan jangan engkau mudaratkan dia. Ini yang biasa Nabi buat, bila Nabi bimbanglah takut macam, Yalah gerak hati kita ni kadang-kadang ada benda yang kita rasa akan berlaku. Gerak hati lah. Gerak hati macam kita cerita dululah. Gerak hati kita malam besok minyak naik. Contoh gitu tak? Harap-harap turunlah. lah. Tiga minggu dah naik. Ha, turun eh? Kita dah ada laporan awal lah mengatakan turun insyaAllah. Jadi itu gerak hati lah dia panggil. Gerak hati. Dan kita rasa kadang ada benda nak jadi. Kita rasa eh, kenapa hati aku tak sedap hari ni. Tuhan dia bagi signal tu. Jadi Nabi ni bila ada rasa-rasa signal macam itu Nabi akan terus mendoakan kebaikan Apa yang Nabi rasa tak sedap hati tadi Nabi minta Ya Allah berkatilah padanya Berilah barakah pada benda itu Nabi tak sebutlah apa bendanya Cuma benda yang Nabi rasa tak senang hati tadi itu Uh, jadi tak kiralah apa benda yang kita rasa macam tak sedar hati Contoh tak lah, kita tak sedar hati duk teringat ke anak Di asrama Macam ada benda tak tak sedar hati hari ni duk teringat ke dia Noa lah Ya Allah selamatkan anak aku di asrama Berkatlah pelajaran dia uh, pahafalan dia apa semua Kita doa no macam tu Jangan munda mandi dapur 13 kali sa'i tak payah nak benda tu Islam tak suruh buat nak duk ulang alik munda tangan tak belakang tu macam YB lah ulang alik munda mandi gitu tak ada kerja yang tu Nabi suruh doa minta barakah sebab barakah ni suatu yang sangat penting dalam hidup barakah ni kita panggil keberkatan keberkatan ni suatu yang sangat kita nak. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah kurniakan dia barakah yang tersendiri. Disebabkan baginda adalah seorang rasul. Lah, sebabkan nabi ni rasul So Allah beri dia punya barakah tu lain lah daripada kita yang manusia biasa. Nabi dia ada mukjizat yang memiliki keberkatan. Orang-orang awam biasa macam kita semua ni kita boleh dapat dua benda. Pertama dia panggil karamah. Yang kedua dia panggil mauna. Karamah ni ialah kemuliaan yang Allah Taala beri kepada orang yang dekat dengan dia. Macam kita ni boleh dekat dengan Allah. Dengan jalan yang betul lah. Maksudnya ibadahnya, amalan sunatnya, amalan wajibnya, sedekah jariahnya dan seumpamanya. Jadi, karamah ni contoh eh. Contoh. Kita pernah dengar cerita almarhum Tuan Guru Tok Kenali dulu di Kelantan. Ada saya baca kisah yang biasa kita dengar dia berjalan atas hari. Menyeberang sungai Golok, sungai Kelantan tu. Dengan hanya Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita yakin kita rasa dekat dengan Allah, boleh cuba. Boleh cubalah. Carilah sungai Gombak ke sungai Kelang lah. Bismillah, lepas tu timbul mayat kat belakang <laughs> Pasal kita ni jauh lagi dengan Allah tak? Tak lah. Taklah berapa dekat sangat. Jadi, dia pernah, uh, itu satu contoh dipanggil karamah. Sama macam Imam Hasan Al-Basri. Pun macam jalan tahir Dalam riwayat sebut, Rabi'atul Adawiyah wali Allah perempuan nak lah, yang dulu kerja melacur diri ni akhirnya dapat hidayah terus sampai ke sudah tak kahwin nak lah. pasal apa pasal dia nak jaga hubungan dia dengan Allah itu makam tinggilah nak sampai Imam Hasan Al-Basri pernah cuba meminang dia sama-sama wali lalu Rabi'atul Adawiyah kata aku tak ada masa untuk itu tak, kena reject mentah-mentah aja. Jadi, saya pernah baca ceritanya, Rabi Atul Adawiyah ni, dia boleh terbang. Boleh terbang. Itu ada pandangan lain. Pernah saya terjumpa, uh, coritan itulah. Dan, Tuan Guru, uh, Tok Kenali ni, pernah saya baca juga cerita dia, ketika dia buat kenduri kahwin anak dia. Rumah tepi laut. Nah, orang ramai datang anak tok guru kahwin kan. Akhirnya dikatakan apa tu macam air sirap ke apa macam tu lagu tu. No? Uh, air sirap tu dia punya bancuhan pati air tu habis. Ni orang deru-deru ni. Pati air sirap tu habis. Jadi tok guru tok kenali kata gi cedok air laut. Belakang rumah laut. Ha, cedok lah je. Lepas tu tak tahulah apa kot dia baca. Tuang masuk dalam bancuhan air sirap yang berbaki itu. Jadi orang minum rasa air sirap. Ini karomah dia panggil. Karomah ni kita boleh dapat. Kalau kita dekat diri dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Atau kita juga boleh dapat nama dia ma'unah. Ma'unah makna pertolongan Allah pada masa tertentu yang tidak disangka-sangka. Contoh kita duduk tingkat 15 na'uzubillah terjatuh ke bawah. Tak tahu tengah repair-repair bunga gedebuk jatuh ke bawah. Tengok-tengok jari je patah satu. Lepas tu berjalan elok naik lift masuk tingkat 15. Itu dia panggil ma'unah. Weh, pehgak ustaz, try terjun sekali lagi. Ha. Try sekali lagi, patah riuk jawabnya. Dia tertentu. Contoh, kita masuk hutan. Ha, ni, uh, masuk highway grid. Tak macam mana mengejah-ngejah, minyak kereta tinggal sikit. Dah menyala dah dia punya lampu gambar tangki minyak tu. Lepas tu dia dah punya range dia dah tinggal 15km je lagi. Sedangkan kita google petrol terdekat 30 kilo, dua kali ganda. Kita pun sambil mandu, subhanallah, alhamdulillah, berdoa tak putus. Lain kali sampai ke dalam minyak. Itu dia panggil ma'una. Ha, jangan sahaja saja test pula, tak jadi. Kan, bagi tinggal sikit, lepas tu masuk hutan tak tahu hujung pangkal cerita, tersadai dalam hutan tu. Tak, dia masa tertentu yang Allah rasa dia nak tolong. Mungkin atas sebab ialah, di tengah hutan, Allah tengok kita ada anak kecil lagi tak? Bahaya, risiko. Allah tolong. Betul-betul kita ikhlas masa tu Allah bagi. Macam Nabi-Nabi, dia mukjizat Dan mukjizat ni, kita dah pernah sebut, dia siapa lawan, dia kalah. Mukjizat ni siapa lawan je memang kalah. Itu mukjizat dia panggil. Dan Nabi juga ada keberkatan-keberkatan lain. Satu contoh yang kita selalu sebut. Satu hari seorang sahabat Nabi nama dia Abu Talhah dengan isterinya Ummu Aiman radhiyallahu anhum. Jadi suami isteri ini dia berborak berdua kat rumah dia. Isteri dia kata, "Abang, apa kata malam ni kita panggil Nabi makan ke rumah?" Kita jemput Rasulullah seorang datang rumah kita makan. Suami dia kata, ada apa nak idang ke Nabi Isteri dia kata, tak adalah benda. Cuma roti dua keping. Roti saja dua keping. Lalu, ini ini perangai sahabat Nabi lah. Ya? Dia seronok Nabi datang, dapat peluk Nabi, tengok muka Nabi yang cukup cantik, dia suka. Walaupun dua keping roti lah. Ya? Tak Takpelah, janji Nabi datang rumah kita pun dah barokah dah. Lalu, Abu Talhah panggil Anas bin Malik. Uh, orang PA Nabi ya. Uh, lebih kurang PA Nabi lah kita kata. Pembantu Nabi. Dia panggil Anas. Dia kata, wahai Anas, kamu pergi masjid. Nabi ada kat sana. Jumpa Nabi, bisik ke Nabi. Kata, aku panggil datang rumah. Nabi seorang saja. Lalu Anah pun pergilah bawa arahan tadi. Belum bercakap dengan Nabi lagi. Baru jumpa. Tak dah nak cakap apa, Nabi dah sound dulu dah. Yang Anah ni dah nak berbisik dah Pasal takut orang lain dengar. Lalu Nabi kata, wahai Anas bin Malik, kamu datang ni bawa hajat Abu Talha. Nabi tahu siap dah. Sebab so, itu Nabi ni tak boleh kelentong punya. Pasal Jibril duduk dekat dia. Apa hal Jibril dah bagi dulu dah. Jibril dah signal dulu. Lalu kata Nabi, wahai Anas, kamu datang ni bawa hajat Abu Talha kan? Dia nak ajak aku makan kat rumah dia lepas ni. Anas bangguk lah, betul lah. Bila Anas kata betul, Nabi terus umum. Lepas ni semua yang ada ni, kita pergi rumah Abu Talha. Betul Berpeluh Anah bin Malik. <laughs> Anah bin Malik kata, habislah aku ni. Tadi Abu Talha pesan bisik-bisik, ialah -bisik. tak salah dia pun nak. Nabi dah tahu. Dia berlari dulu balik. Dia pergi rumah Abu Talha, dia kata habislah. Dia kata. Nabi dah buat announcement satu masjid. Macam ibu-ibu lah. Lepas kuliah ni jemput saya seorang je. Sat, lepas ni atas rumah sat, dia minum-minum sikit. Saya umum dalam kuliah tu. Kan? Semua yang ada jom pergi rumah kakak sekian. Jahanam tu. Jadi, Anah bin Malik pergi report dekat Abu Talha. Abu Talha kata habis lah kita yang. Macam mana nak buat ni? Tapi tu hebatnya isteri dia tak? Hebatnya orang perempuan ni kadang-kadang dia punya... Yalah, orang perempuan ni kadang-kadang gelabah dia kuat sangat tak? Kadang-kadang. Kadang-kadang keyakinan dia tu tinggi juga. Ada masa-masa dia tu. Ha, tapi kadang, kadang banyak gelabah je saya tengok. <laughs> kan? Dia, bila is, suami dia kata macam mana ni yang Nabi panggil hatu masjid. Kata umur Aiman tak apa bang. Kita serahkan benda ni pada Allah dan Rasul. Nak buat macam mana? Dah kita jemput Nabi seorang. Dah Nabi pula pergi panggil satu masjid. Apa kita boleh buat? Wati dua keping je. Tak, ha, roti dua keping. Macam roti gardenia tu kot. Dua keping aja ada. Ha, lalu, sampailah rombongan Nabi dengan sahabat seramai-ramai. Lalu Nabi masuk dulu. Sahabat semua duduk luar. Anas dengan Nabi masuk. Nabi tanya, apa makanan yang kamu nak jamu? Lalu kata tuan rumah ni, ada Rasulullah roti je dua keping. <laughs> roti je dua keping. Kan? Kalau kita lah duduk situ lah minta jemput tak apa roti dua keping ah ha, tu kita nak jemput buatlah elok-elok sikitlah panggil ustaz panggil JK buat roti dua keping kalau kita mesti bebel masuk Facebook empat hari empat malam <laughs> viral jadi nabi tanya apa ada dia kata roti je dua keping nabi kata ada tak minyak sapi minyak zaitun ke minyak sapi gitulah dia kata ada habaq bagi sikit Nabi ambil minyak tu dalam kitab saya baca tu Nabi lumur kat roti tu Dia e, gumpal dengan roti tu tak Nabi gumpal, Nabi lumur Lepas tu Nabi letak Tak buat apa-apa pun Nabi lumur dengan minyak tu je Lepas tu Nabi suruh Anas Pergi panggil 10 orang dulu masuk Masuklah 10 orang terawal ni masuk Makan roti dua keping Makan sampai sendawa belahak 14 kali ni kenyang lah Nabi kata next keluar pula. 10 orang pula lagi masuk. Masuk lagi 10 orang makan roti dua keping. Habis keluar kenyang keluar Nabi tu masuk. Anas kata aku tengok sampai ke sudah roti tu duk banyak tu lah. Dan kata Anas bin Malik yang keluar masuk tu aku kira 70 ke 80 orang. Tu dia kata barokahnya Nabi ni. Dia pegang je jadi selalu. Tak, itu wati Banyak lagi cerita lain mukjizat Nabi bab-bab makanan yang tak habis-habis. Gandum ada, air minuman pun ada, buah kurma pun ada. Jadi ini pentingnya hidup kita ada keberkatan. Kita nak Allah hantar kita keberkatan. Bila ada keberkatan, barulah ada ketenangan hidup. Barulah hidup kita rasa relax, rasa bertenang, rasa seronok, rasa puas hidup ni. Rasa lapang dunia ni. Itu nama dia, itu antara ciri-ciri keberkatan. Sebab berkat ni, dia umum. Ada orang cakap, Alhamdulillah Ustaz, anak saya lima orang, lima-lima universiti. Berkat Ustaz doa dulu. Ada berkat tu orang tengok pada anak dia berjaya di universiti. Ada berkat yang orang tengok perniagaan dia berjaya. Ada berkat yang orang tengok dia dapat pasangan hidup suami isteri yang baik sampai ke mati. Ada berkat dia mengaji je dapat ada berkat dia senang nak buat ibadah berkat juga senang nak bagi kuliah senang nak sedekah duit dalam tabung tadi tu itu nama dia barakah keberkatan ni dia satu benda yang umum yang kita tak boleh nak hurai dengan spesifik pada satu benda saja macam kita makan minum kan nabi ajar doa allahumma barik lana berkat itu. Ya Allah berkatilah pada makanan yang kami makan ni. Dengan kami makan ni boleh kenyang. Dengan kami makan ni boleh sihat. Dengan kami makan tadi ada tenaga untuk ibadah. Itu nama dia berkat. Ada orang makan bukan main banyak tapi ibadah haram tak buat. Tak. Jadi ada orang makan tak berapa tapi ibadah kuat. Jadi dia datang ni dalam bentuk yang sangat umum. Jadi sebab itu yang penting apa pun Nabi ajar doa kita mintaklah keberkatan. Yang selalu kita minta ya Allah berkatilah umur aku ya Allah. Berkatilah kesihatan aku ya Allah. Berkatilah harta yang aku miliki ini ya Allah. Berkatilah anak cucu isteri suami yang keturunan aku ni ya Allah. Jangan lupa tuan-tuan ibu-ibu mohon doa minta barakah sebab ia sangat penting dalam hidup. Kadang-kadang kita pun jadi heran tengok orang lain, nak. Rumah besar, kereta banyak, hebat-hebat. Tapi kadang-kadang rumah -kadang tangga kelam kabut. Kita ni biasa-biasa aja, -biasa tapi alhamdulillah rumah tangga pun stabil. Sikit-sikit, sekali-sekala bergaduh kan? Itu biasa. Tapi, maknanya ketenangan itu wujud. Masuk rumah sejuk. Yang awal tadi saya sebut tak, Suami balik tengok muka isteri, sejuk mata memandang. Kurata a'yun dia panggil. Yang kita doa kurata a'yun itulah benda dia. Kan, bila balik, seronok. Suami pun pergi kerja, tak sabar nak balik rumah. Sebab kurata a'yun. Tak, dia balik tu dia suruh bini dia duduk depan dia. Tengok, abang nak tengok muka ayah sampai maghrib. Gitu. Tengok, sejuk mata mandang. nah yeah. ha, masa. Baik, keberkatan dari segi masa lah. Ha, masa ni pun sebab itu ada ulama' bahas yang hadis Nabi tu yang saya pernah sebut sebelum ni. Bila Nabi kata akhir zaman masa berlalu dengan begitu pantas. Ya Nabi kata setahun macam sebulan, sebulan macam seminggu, seminggu macam sehari, sehari macam sejam, sejam macam satu percikan api kan. Ya? Dorbatin nar. Satu petik api itu. Sejam kuliah ni rasa eh dah habis. Ulama ada bahas hadis ni, itu betul lah itu tanda akhir zaman. Dan itu yang sedang kita rasai sekarang ini. Kita duduk tak duduk, hari ni dah 13 eh? Februari. Baru je rasa Happy New Year itu hari. Ni nak Chinese New Year pula. Masa berjalan dengan pantas. Jangan seronok dengan tarian naga sangat. Ramadan dah dekat. <laughs> Kita nak beritahu yang tu je. Nak dia duduk kalut Chinese New Year, Happy New Year. Tahun ni tahun anjing. Saya orang Melayu, eh, bukan orang Cina. Tapi saya sembang dengan orang Cina baru ni. Adalah AJK kita kan. Kawan-kawan kita di Gombak tu. Lepas mesyuarat malam tu tanya dia. Yang saya pernah cerita lah pada ibu Cina ni baik dia. Nama dia Mr. Kong Takwa. <tuk> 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 saya setiap kali jumpa dia, saya mesti cakap, Kong, you bila nak bertakwa, ma? Saya kata. No. Dia kata, Ustaz, insyaAllah Ustaz. Dia kata, insyaAllah Ustaz. Ustaz doakan saya. No? Tak, kita dah cakap lah. Kita baik dengan dia. Dia pula reti Islam. Jadi, selalu saya jumpa, saya cakap tu, Kong. You punya nama sudah bagus tu. So. Mr. Kong Takwa. Dia sebenarnya Takwah. Tapi kita Melayu kan, dia jadi Takwa lah. Kan? Jadi, saya kata, you bila mau bertakwa? InsyaAllah Ustaz doakan saya kata dia. Jadi saya sembang dengan dia baru ni. Saya kata ini tahun, uh, tahun apa? Dia kata tahun anjing Ustaz. Ada ong Dia kata Ustaz, tiap-tiap tahun pun ong juga mah. No. Semua binatang pun ong juga dia kata. Tapi ha, uh, ini anjing dia kata banyak bagus. Pasal dia jaga rumah. Dia jaga tuan dia dia jaga kebun. Itu pasal ustaz, Islam kata boleh belanjing. Ni dia cakap ni. Islam kata boleh belanjing ustaz. Tapi luar rumah saja mah. Luar rumah mau kena letak itu anjing luar rumah. Ini apa orang Islam mau peluk-peluk anjing apa pasal? No. Dia pula jadi ustaz. Pesyarah no. <laughs> kat aku pula. Nah, Jadi dia pula ngerti anjing ni bagolah dia jaga tuan kan anjing cerdik sikit lah. dijaga dia jaga tuan dia harta kebun dan Islam benarkan bela tapi letak luar rumah bukan buat program who want to touch the dog apa masalah ustaz kucing boleh peluk takkan anjing tak boleh alang-alang ambil lah babi sekali <tuh> tu boleh nak marah dah alang-alang dah sibuk sangat atas nama Kononnya mencintai haiwan. Apa kerja kita ni? Ini dia panggil liberalisma. Pluralisma. Saya sebutlah kuliah maghrib saya malam tadi di bandar Torazak. Ceras. Uh, Cerah lah. Uh, belakang HKM, kan. Saya kata dah. Saya kata saya taklah berapa bersetuju. Kalau diletakkan. Okey puak ni memegang Islam liberal. Puak ni Islam plural. Saya tak suka letak kalimah Islam dekat situ. Sebab itu bukan ajaran Islam. Apa-apa nak pergi letak Islam liberal, Islam plural. Bubuh terus, geng-geng liberal saja, Geng-geng plural saja. Sebab Islam ni, inna dina indallahil Islam. Di mana ada pecahan-pecahan gitu. Ha, jadi, dia nak sama rata. Oh, kalau kucing boleh bela, takkan je tak boleh bela. Jangan hina anjing. Eh, bila yang kita hina anjing Kita tak pernah pun hina binatang. Cuma dalam fiqah kata, anjing itu najis muhalazah. Haram kita pegang, bukan kita hina dia. Tak reti tak? Tak faham. Lepas tu nak sama rata semua. Oh, kalau binatang ni boleh, anjing pun boleh. Lepas tu nak sama rata. Kami boleh juga sama-sama jantina berkenan. Sama rata? Itulah suruh mengaji tak mau. Lepas tu suka agama ikut kepala otak. Apa salahnya saya perempuan mencintai perempuan yang lain? Ini anugerah Allah kepada kami. Main-main punya ayat ke macam tu? Lepas tu letak sama rata. Anak lelaki dengan anak perempuan bab pusaka mesti sama rata. Mana boleh lelaki dua perempuan satu? Ha, dia main pukul nak sama rata je semua. Tak, sedangkan Allah sebut ayat 11 surah An-Nisa tu bab ayat pusaka tu 11 12 tu Allah kata waliz zakari mislu hazil unsayain. Bagi lelaki kata Allah dia dapat dua bahagian daripada perempuan. Perempuan satu bahagian, lelaki dua bahagian dan hujung ayat tu Allah kata dialah Tuhan yang alimul hakim maha mengetahui dan maha bijak yang buat hukum dua satu tu Allah ha nampak Allah yang susun dia ending ayat tu dia kata dia maha bijak dia maha mengetahui jadi kita pula petikai oh ni tak adil ustaz kena sama rata sebab apa Allah bagi dua kepada lelaki? Sebab banyak cabang dia duit tu. Contoh gini lah. Mak ayah dia mati tinggal duit RM30,000. Anak dia dua. Seorang lelaki, seorang perempuan kan? So lelaki dapat RM20,000 tak? Lah, dua bahagian. Perempuan dapat RM10,000. RM20,000 lelaki ni dia banyak cabang dia. Untuk dia, untuk anak bini dia, untuk orang di bawah tanggungan dia lagi. Banyak, banyak, banyak cabang. Yang perempuan 10 ribu tadi bersih. Boleh dapat 10K ni terus pergi sogo. Tak ada masalah apa pun. Hmm? Bersih untuk dia. Tengah sale raya Cina jangan buat main ya. Eh? Hmm? Saya kan AJK Soko. <laughs> Jadi, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Nah, Nabi aja minta barokah tadi. Jangan suka dengan akal, dengan otak, main hurai ikut suka eh oh, jangan Sindir-sindir agama nampak baru ni ada seorang pak cik tu sindir agama dia kata babi haram dimakan kalau nak halal masa semelih baca bismillah apa ke benda kau cakap ini langsung masuk ajn no nah, buat lagi no nah jadi sebab itu tak sah kita Eh jangan sindir hukum Allah Babi tetap tak boleh makan Kecuali darurah Darurah makna tak ada makanan Yang ada babi je depan kita Itu ha, darurah Kalau tak makan dia kita mati Masa tu boleh makan Tapi bersyarat pula Sekadar nak ambil nyawa tenaga hidup Lepas tu cari makanan lain balik Jangan makan oh, Boleh tahan ke ni Lemak-lemak manis sikit Tak Pikul balik buat rendang lepas tu jual. Itu ha, tu dah gila babi nama ni ke tak? Jadi sebab itu dia ada hukum, hukum babi ni tak boleh makan. Hurrimats 'alaikumul maitata wad-dama khinzir. Allah haramkan atas kamu bangkai, darah dan juga daging babi. Yang buat-buat sindir, kata kalau baca bismillah boleh makan, kenapa? Tak, jangan main-main dengan hukum Allah ni. Kita yang makhluk ni, dia ajar akur saja. Bukan pergi condemn, sindir-sindir, buat-buat main macam tu, jangan. Eh, kita tak tertanggung besok neraka dia. Itu saja kita nak pesan. Azab Allah atas dunia ni pun, na'udzubillah. Bila dia goyang-goyangkan bumi ni sikit. Mujulah Alhamdulillah tak. Malaysia ni bukan negara gempa bumi. Tak, mujur. Itu pun kadang terasa gegarannya sikit. Tapi dah jadi dah di Gunung Kinabalu apa itu hari ni kan. 2-3 tahun lepas tu. Itu pun sebab ada Mak Saleh mana tak ada kerja. Kat atas bukit tu. Atas Gunung Kinabalu tu. Allah goncangkan bumi. Jadi bila Allah bagi azab, manusia tak boleh tahan. Ni hari ni, cuaca panas ni dua tiga hari ni. Saya park kereta tadi terpaksa buka lah sikit cermin lah. Sebab dua hari sudah, dah macam oven dah kita punya kereta ni. Saya pergi kuliah maghrib tu, petang lah, pukul lebih keluar pergi kuliah maghrib. Dan kereta kita ada air mineral kan. Buka-buka, main sedap togok eh. Tengok sepanah-panah hujung tak boleh curi dia. Kan? Macam baru lepas masak air tu. Duduk dalam kereta tak? Cermin tak buka. Memang memang berasap. Lah. Jadi, ni kat luar ni panah ni. Sakit kan malam dia hujan pula. Dia tak menentu tak? So Allah nak bagi ni macam-macam. Dia bagi bala ekonomi, dia boleh bagi. Dia bagi bala politik pun, dia boleh bagi. Dia bagi bala pemerintahan pun, dia boleh bagi. Sini keterisan Sini rasuah 42 bilion Bukan sikit-sikit punya rasuah Kan macam YMDB kan Kan keluar dalam paper Kan PM sendiri yang sebut Memang kerugian dia 42 bilion Rugi lah. Jadi sebab itu Tak apalah bila dah rugi Kita carilah jalan Bukan nak suruh tutup YMDB tu Cari jalan Macam mana nak selesai hutang-hutang ni ha, Kan Selesaikan masalah yang ada Bukan lari daripada masalah. Jadi sebab itu ibu-ibu sekalian, kita carilah keberkatan dalam kehidupan ini. Baik, kita sambung sikit lagi. Hadis di bawah daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Bahawa Nabi SAW bersabda, Man ra'a syai'an fa'a'jabahu faqala Masya Allah La quwata illa billahi lam yadur Siapa yang melihat suatu yang ia kehairanan Suatu yang menakjubkan Maka dia bacanya MashaAllah Allah Apa yang terjadi sudah dikendaki Allah Itu makna MashaAllah Allah mana apa yang jadi itu Allah dah susun. Kemudian tiada kekuatan. La quwata. Tidak ada daya kecuali dengan izin Allah. Nescaya suatu itu tidak akan memudaratkannya. Jadi bila kita tengok satu benda yang ajaib. Yang kita rasa kagum. Kan, contoh tak? Ibu-ibu tengok saya pagi ni, contoh. Eh? Uish, ustaz nampak handsome gila pagi ni. contoh saja. Ha? Ibu-ibu pun tengok, Masya Allah ustaz lah. Ada contoh kita tak? Contoh. Ha? <laughs> so, kena air mata pula, bahaya tak? Ha, jadi, kita tengok sesuatu yang mengkagumkan. Kan? Suatu yang kita rasa ialah ajaib pada kita rasa hebat kebesaran Allah. Kita boleh sebut Masya Allah dan satu sudut yang lain kita boleh sebut juga Subhanallah. Subhanallah ni macam kita rasa kebesaran Allah tu. Kan? Kita tengok gerhana bulan itu hari lah. Subhanallah tengok apa-apa sajalah. Uh, dua, dua petang dah saya tengok. Petang dekat maghrib kan, cahaya matahari tu tengok. Orin oh, sangat-sangat, lepas tu terang cantik. Senja-senja, tujuh dua -senja, puluh, tujuh dekat maghrib. Ha, jadi ini kita boleh sebut subhanallah, masya Allah supaya timbul rasa kita ni berasa dekat dengan dia. Tengok, kita akan nampak dia. Tengok, kita akan ingat dia. Nampak apa saja yang kita rasa pelik, yang luar biasa, yang hebat sebenarnya kehebatan itu Allah yang buat. Bukan dek kerana hebatnya ilmu manusia. Itu Allah bagi pinjam saja. Macam kita tengok teknologi hari ni kan hebat. Macam-macam benda kita boleh buat. Kan? Kita pasang CCTV di rumah, gambarnya dalam telefon kan? Ha, canggih lah tu. Kita merata-rata dunia boleh tengok. Kita duduk kat luar, dalam rumah kita boleh tengok. Ada alat pasang dalam kereta GPS dia panggil. Orang pinjam kereta kita lah. Kita tahu ke mana dia pergi. Kan canggih tu. Kita pun wasap ke mana je. Ada kat kolokubu kubu. Kita tengok ada kat jitraw. <laughs> dia dah tipu kita lah. Ada kat kolokubu kubu kejap. Kita tengok dah jauh dah kereta kita. Jadi, itu kehebatan manusia buat berdasarkan ilmu yang Allah bagi. Itu kita syukurlah lah. Alhamdulillah memudahkan urusan. Kerja kita hari ni jadi mudah dengan teknologi. Itu kebaikannya. Dan akhirnya jadi malas pula dengan teknologi yang ada. Dia jadi malas. Ha? Semua dah ada dalam ni. Kan? Akhirnya jadi malas nak buat itu. Nak makan, beroda je lah dalam ni. Delivery. Hantar ke rumah tak? Kuih donat je, tiga biji. <laughs> Delivery. Ada? Di tempat saya sejana tu bubur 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 apa nama tu sedap ke bubur dia dengan ayam goreng ha, perhantaran percuma pandai ya, dia buat kan tapi kawasan situ je lah <laughs> jadi macam-macam sekarang ni jadi dia memudahkan kita shopping pun online semua lah senang ha, kadang order lain dapat lain pun salah ke hmm. saya ada order itu hari ni tripod ni tripod kaki handphone ni kan ada satu jenis. Tapi murah lah yang jenis gutu-gutu sikit tu. Tapi saya pernah beli sebelum ni. Sampai tripod. Kali kedua order, sampai benda lain. Hmm? Benda yang dirahsiakan lah. Hmm? Yang membahayakan kesihatan. Kan? Tak ada kena mengena dengan tripod tu. Kan? Jadi, hara sungguh. Masih baik, murah aja malah nak komplain. Kan? Jadi, nak sebutnya, kecanggihan tu membantu. Memudah cara kan macam kita yang boleh datang kuliah datang yang tak boleh boleh tengok online lah mudah cara jadi manfaatkan apa yang ada moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan uh, kebaikan dan juga manfaat kepada kita semua insya-Allah baik kita habiskan uh, sikit lagi dalam hadis yang berkenaan daripada Sahlin bin Hunaif radhiyallahu anhu ia berkata telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza ra'a ahadukum ma yujibuhu fi nafsi aw malihi fal yubra ha fal yubarik alaihi fa innal ayna haqq apabila salah seorang kamu melihat sesuatu yang menakjubkan pada dirinya atau hartanya maka hendaklah ia memohon berkat kepada Allah ke atasnya maka sesungguhnya pandangan mata itu adalah benar jadi kalau kita rasa uh, kagum kan dengan diri sendiri dipanggil timbul perasaan ujub bangga diri kagum dengan diri sendiri dengan harta benda kita maka nabi ajar kita mohonlah keberkatan Allah sebab kita takut dengan benda yang kita kagum tadi ni, sama ada harta atau diri atau apa saja, dia akan memudaratkan kita. Ha, kita takut benda tu dia pergi hala ke lain. Tak, dia tak pergi pada jalan yang Allah nak ni. So, Nabi kata bila timbul rasa kagum, minta pada Allah supaya ada barakahnya. Ha, ini saya kata penting keberkatan tadi dan daripada Amir bin Rabi'ah radhiyallahu anhu ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda iza ra'a ahdukum min nafsihi wa malihi wa ajabahu ma yu'jibu falyad'u bil barakah apabila salah seorang dari kamu melihat dirinya dan hartanya serta mendapatkan suatu yang menghairankan padanya. Maka hendaklah ia mohon keberkatan. Nah, sama jugalah konsep dia. Kalau kita ada benda yang kita kagum, maka cepat-cepat kita minta keberkatan Allah. Dan tadi saya terlupa tadi, yang pasal masa tadi itu, bila ulama' bahas, dia kerana terlalu pantasnya masa itu berlalu, pertama itu tanda dekat nak kiamat lah. Tanda akhir zaman. Yang kedua, kata ulama kita rasa pantas itu kerana hilang keberkatan masa itu. Keberkatan yang sepatutnya pada masa yang dia berlalu, masa itu berlalu betul. Dia satu saat, dua saat itu betul lah pergerakan tu, Tapi perasaan kita tu, Eh, ni dah tengah bulan. Dah tengok dah hujung bulan. Kita tengok dah rejab, lepas tu syakban, lepas tu ramadhan, lepas tu raya, lepas tu pih haji, pih raya tak tahu bila. Hmm. <laughs> Lama sangat. Hmm. Jenuh menunggu tarikh. Jadi, barokah masa tu hilang. Sebab dia berlalu pergi cepat. Macam umat dulu lah. Umat dulu, dia banyak habis masa dengan benda-benda yang berfaedah. Kita ni banyak gadget-gadget ni yang mengganggu kita sebenarnya, kan? Baguslah pada satu sudut. Tapi sudut lain dia banyak mengganggu. Jadi, itu yang masa tu, eh dah petang dah. Oh dah maghrib. Oh dah pergi kuliah dah. Oh dah habis dah kuliah. Walaupun tak habis lagi. kan? Jadi, masa tu dia berjalan begitu dah. Hilang keberkatan. Baik, kita habiskan sikit lagi di bawah tu. Al-Imam Abu Muhammad Al-Qadi Hussein salah seorang ashab kami dalam kitabnya Ta'liku ta fil mazhab. Ta'liku fil mazhab mengatakan dulu ada seorang nabi pada suatu hari setelah memandang kepada kaumnya yang banyak ia merasa takjub dengan umatnya yang banyak maka dalam tempoh sesaat saja meninggal dunia umatnya seramai 70 ribu orang ni ha, tak tahulah Nabi mana tak Dia tak sebut lah Mungkin Nabi-Nabi yang Tidak popular lah kot Wallahualam Dia takjub dengan umat dia ramai tak Tiba-tiba Allah matikan Satu saat saja 70 ribu sekali mati Mungkin gempa ke apa Wallahualam Allah pun menurunkan wahyu Pada Nabi yang berkenaan Sesungguhnya Kamu dapat saja menolong mereka Sekiranya kamu ketika itu menolong mereka tentulah mereka dapat mempertahankan sehingga tidak binasa. Lalu ia bersabda, nabi tadi jawab dengan apa yang engkau dapat pertahankan mereka. Lalu Allah menurunkan wahyu kepadanya. Katakanlah aku serahkan pemeliharaan kalian kepada Tuhan yang Maha Hidup yang berdiri sendirinya yang tidak mati selama-lamanya. Mana kalaulah masa Nabi tadi, dia tengok umat dia ramai, dia berdoa begini. Ha, mungkin 70 ribu tu tak mati lagi. Ha, itu maksud dia. Mana Allah suruh doa, aku serahkan kamu semua pada Tuhan yang Maha Kuasa. Dan ku tolak kejahatan daripada kalian dengan kalimat tidak ada daya dan kekuatan melainkan dengan izin Allah yang maha tinggi lagi maha besar. Dan seorang komentator dari tulisan Al-Qadi Husin mengatakan, menurut kebiasaan Al-Qadi Husin, apabila ia melihat sahabat-sahabat lalu, ia terpesona oleh tingkah laku dan keadaan mereka, ia pun berusaha memeliharakan mereka dengan doa yang tersebut. Wallahu a'lam. Maknanya, Qadi Husin pun perangai dia begitu. Bila dia kagum macam lah kagum tengok kawan-kawan kita kan. wajin akak ni. Nguruskan kuliah-kuliah kita. Kita kagum kan dia. Kagum tu boleh tapi doakan barokah untuk dia. Takut nanti dengan kekaguman kita tadi tak kena gaya dah. Itu yang nak pergi lencong-lencong tadi tu. So ingat. Apa sahaja timbul rasa kagum pada manusia itu, manusia ini, orang itu, ustaz itu, ustaz ini, ustazah ustaz itu, ustazah ustaz ini... Doakan saja kebaikan dan keberkatan eh, dalam kehidupan ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memelihara kita dunia dan insya Allah juga di negeri akhirat. Amin ya Rabbal Alamin. Baik kita berhenti setakat itu dulu untuk pagi ini. Mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih pada muslimin muslimat yang sudah hadir dan kita akan sambung 2 uh, dua minggu akan datang lah. Eh? dan hari ini tiada kutipan lah saya raikan raya Cina tu no? <laughs> pasal nak balik kampung nak bagi duit kan kita tangguh lagi lah nantilah insyaAllah baik uh, cuma pagi ni saya jualan tu je lah Habatul Sauda Tertarik dengan <coughs> Tamar Koko tu ada lagi tu. insyaAllah Wallahu'alam yang baik yang benar Daripada Allah yang kurang kelemahan diri saya sendiri kita tangguhkan dulu majlis dengan tasbih kafarah suratul as dan bacaan doa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Allahumma ja'al jama'ana haza jama'a marhumah wa min ba'dihi tafarruqan ma'asuma wa la taja'alillahumma fina syaqiyan wa la mahruman wa la matruda wa ala sedina Muhammad walhamdulillahi wa Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh